Tapi sekarang ni satu benda yang saya pening. Pagi-pagi siapa yang buat makanan ni? Sedapnya terliur saya dekat dalam mas ni. Makanan ni saya kena teringat satu lagu. Lagu apa? Bercinta sudah lama lain tun, berkasih dan bermesra. Saya dah lama cari dah ni. Siapa pula yang hantar pagi-pagi ni? Baik, awak munculkan diri sebelum Muaz nyanyi. Salah ton lagi. Kalau anda dengar lagu tu, anda dah tahu dah siapa yang akan bersama dengan kami yang pastinya akan berkongsikan antara yang istimewa. Ku gembira di sampingmu. Selamat pagi. Apa khabar Datuk Khadijah Ibrahim? Ibu Katie bersama dengan kita, silakan. Thank you. Here. Silakan. Inilah dia Ibu Katie, ya Allah. Hai. Pagi-pagi datang bersama dengan kita pun tu dia. Tapi pertama sekali kita nak minta Ibu Katie selamatkan kita di Borak Kopitiam ni. Lagu yang Muaz nyanyi tu tadi, sebenarnya tonnya macam mana? Sudah lama berkasih dan bermesra, sedang enak membuai rasa perpisahan tercipta. Barulah kena. Yelah, saya bagi yang tak kena dulu sebab Muaz, okay. You need a bit of tuning, itu je. Selain pada itu semua okey. okey. Jadi Ibu Katie apa khabar? Lama tak jumpa Ibu. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Tapi kalau kita tengok Ibu ni, setiap kali penampilan Ibu memang berada di kelas yang tersendiri. Ibu. Allahu Akbar. Betul. Thank you so much. Betul. Dari dulu sampai sekarang, inilah antara contoh-contoh yang boleh kita ambil. Jadi Ibu mungkin boleh kongsikan di depan kita ni, kita dah tahu dah. Adalah menu daripada kedai Ibu sendiri. Betul. Mungkin boleh kongsikan Ibu sebab kita dah lama tak dengar cerita Kita buat ni. introduction of the food dulu ya. Ini adalah rendang Minang. Yang ini adalah tahu telur. Ini adalah laksa jo. Ini adalah makanan-makanan yang jualannya begitu laris di online yang di mana saya berkongsi dengan anak saya Siti Hajar Aisyah, dan banyak lagi makanan yang belum kita paparkan di kaca television, tapi kalau dia orang nak makan makanan yang sedap, home cooked food, they can always call my daughter Siti Hajar Aisyah. Wow. So we do this. Ibu, bagaimana dengan dulu Ibu ada buka restoran? Betul. Okay, because of PKP, Ibu sebenarnya ada dalam 5-6 buah restoran. Lepas tu kita yang the last one kita buat di Nilai tu, when the were hit by MCO, dan kita kata tak apalah, this time around kita tutup. InsyaAllah diizinkan Allah Ta'ala, saya akan buka sebuah lagi restoran di Batang Kali di mana kita akan cater kebanyakan untuk makanan-makanan kampung. Duduk bersila, dengan santai dan sebagainya. InsyaAllah. Kalau kat Batang Kali itu tempatnya mesti cantik. Kan? Selain daripada makanan, kita juga ada desserts ya. Macam anak angkat saya Ita, dia buat kek yang paling sedap pada saya lah dalam dunia. Anak saya juga Siti Hajar membuat dessert macam puding dan sebagainya. Kita we specializes in Malay food, and also macam makanan ni pelik. Misalnya anak beranak ibu, cucu-cucu ramai. So siapa nak makan apa, we will sediakan di atas meja. Yang nak makan Thai lah, makan Jepun lah, nak makan whatever they want to eat, kita prepare. So the very wide range of food yang kita masak. Alright. Okey, kita nak tengok video yang dikongsikan ni. Okey. Alright. Persoalannya ada yang bertanyakan, Ibu, kenapa masa ni nampak sedikit comel dan sekarang ni masa ni Ibu tak berapa sihat. I mempunyai mula kita start dengan gallbladder, ada batu di gallbladder. Lepas start operation gallbladder, benda tu agaknya barangkali ada side effect ya, dengan memakan ubat dan sebagainya. So anak angkat saya, dia surgeon, dia cakap, Ibu, I need to check you. Dia kata, kenapa you tak makan tapi you makin hari makin besar. Sebenarnya ramai orang yang menghadapi penyakit yang sama. Okey. So pasal seumur hidup ibu tak pernah besar. Memang selalu kecil kan. Lepas tu bila dia check, rupanya usus tu tadi dah naik sampai ke atas dan kita ada sikit growth. So dia cakap, we have to have it removed. So when you have it removed, now I'm back to my normal self. Ini pun I'm working on another 5 kilos to go down. If I can. Kalau dengar suara ibu tadi kan, the excitement, you know, the spirit is still there. And semua yang menghadapi penyakit yang sama macam ibu, kita kan sampai nak solat pun susah. You know, you makan, you muntah, you tak makan, you muntah. So
the entire system tu memang. Dan jangan buang masa. You must go and ask your doctor what's wrong with you. Pasal benda tu satu yang macam now my sister seorang pun menghadapi benda yang sama. So kita always advise lah kalau ada doktor yang boleh membantu kepada mereka yang menghadapi penyakit seperti ini, bantulah mereka kerana operation tu mahal. It's expensive. Dan kita nak tahu juga macam kalau kita tengok makanan memang sedap. Ibu pun ada sendiri ada cakap bila dekat rumah memang always sentiasa terhidang makanan. Anak-anak, cucu-cucu semua nak makan apa ada je. Macam apa Bagi Ibu share cerita pasal rendang Minang ni tadi. Ini datangnya daripada nenek abang ipar saya, Radiman. Tiap-tiap tahun dia akan masak rendang ni dan ibu akan tunggu. Pasal dia perah santan tu pakai kain. Dia tak campur air langsung. So ramai mengatakan kenapa rendang ibu jadi hitam. Kadang-kadang ada mengatakan ibu tahu kicap. Dan sebenarnya santan dan spices yang kita gunakan tu kita masak on a very slow fire. Benda tu makin lama makin jadi hitam. Dan dia berketul, daging tu menjadi berketul-ketul. So dari situ ibu belajar dari my sister Kalsum dan rendang ni menjadi rendang yang famous kerana kita menjual, you won't believe it. Rendang ni kita jual beratus-ratus kilo. Online. Sebab rendang ni ada ramai orang jual rendang tapi rasa tu yang akan membuat orang repeat order. Saya rasa. Yes, dan ni favourite saya ibu daripada dulu. Ibu daripada dulu favourite saya kan. Ya, tahu telur. So tahu telur ni dulu masa kita pergi kalau pergi ke Jakarta buat performance sebagainya, selalu merasai tahu telur ni. Tapi bila kita balik, kita kata, kenapa kita tak improvise sikit tahu telur ni? Do it my version. So, bila saya ke New Zealand, membuka restoran di New Zealand, makanan yang paling laris di New Zealand adalah tahu telur. Sebabnya, it can be vegetarian. It can be orang yang makan telur, tak makan benda, boleh makan. So, bila I improvise benda tu dengan sos kita, yang saya belajar dari seorang student di New Zealand, berasal dari Singapura, I kata, wow, this sauce is better than what I ate before. So kita belajar, and ibu suka belajar. Baru-baru ni ibu belajar masak macam-macam kari. Kari dulu-dulu. Yang di mana mereka gunakan sayur pahit, sawi pahit. Dan ini adalah satu ilmu saya bersyukur kerana saya dapat daripada seorang mak yang membantu saya, mengajar saya macam mana memasak kari. Itu benda-benda yang tadi saya akan explore dalam masakan saya akan datang. Dan kalau kita tengok ibu memang tak berhenti belajar. Macam Cikgu Luffy pun cakap, dia kata every year you kena belajar sesuatu you yang never baru. stop learning. You never stop learning. You every day something new will just come along. You just have to learn. Tapi kalau kita tengok ibu kan sejak daripada dulu lagi dah ada macam how to say the trait of usahawanan. Seorang usahawan. It started a long time ago. Maybe it started with my father because I was very close to him, so kita selalu berbincang tentang perniagaan, business. You know. So masa kita buat, when I was doing my secretarial course, and I asked myself, kalau jadi secretary ni kan berapa lah gaji I, you know. Then I asked my father, what can I do next, you know. So dia kata, if I'm going to entertainment business, dia cakap, make sure you use the money for something else. You invest into something else. Dia kata, maybe you won't last that long in the music industry. But I took the challenge. It lasted for 45 years. Still here. Masih dekat I'm sini. still singing and Alhamdulillah, so I'm able to do. First, ibu start dengan interior design. I went to study interior design, qualified, finished my studies, and I said, instead of buka kedai interior, I buka kedai makan. Belajar ID. I know, I buka kedai makan kat New Zealand. It lasted for about 23 years. Dan lepas itu ibu pergi ke New York dan 2 hari sebelum kita balik nak buka restoran, September 11. So banyak benda yang jadi dan barulah I buka di Malaysia. So hari-hari itu adalah things that you learn, something new, something that you want to do and explore dengan kawan-kawan. Baru-baru ni ibu ada jumpa satu tempat di Sabah, it's called Green Cottage. So tempatnya begitu cantik, kepunyaan Mel. Dan di sana insya-Allah kalau diizinkan saya ingin membuat sesuatu dengan mereka. Benda yang berlainan. InsyaAllah. Okay. Just please pray for me. Alright, Ibu. Jadi mungkin ada pesanan kepada mereka yang teringin betul nak masuk dalam industri ini. Tapi itulah dari segi ketahanannya untuk mencapai populariti mungkin satu level yang lain. Are you talking about show business or are you talking about food? Untuk both. Okay. Maksudnya macam Ibu, dia buat banyak benda untuk bertahan seperti ini. Selain daripada bakat, Ibu masukkan sekali elemen ini. Jadi inilah Ibu. Bagaimana dengan untuk mereka yang nak masuk dalam industri ini, menyanyi lepas tu after that dah popular, okay apa next? Apa nak buat tak tahu. But everybody must have a vision, kan? Pasal saya umur saya 18 tahun, saya dah mempunyai vision yang apa saya ingat. Saya tidak mahu hanya menjadi seorang penyanyi. Saya ingin menjadi seorang penghibur dan menjadi seorang penghibur ini bukannya senang.
you have to learn so many things. Macam lagu, for example. Lagu Cina, lagu Tamil, lagu India, lagu whatever client yang kita cater. Kalau when I went to Korea, I have to sing all Korean songs. You know, when I went to Japan, I have to sing all Japanese songs. So all this, you have to start from home. You know, you can train yourself to be disciplined. You have to. The time is very important because if you lose the time, you can't bring it back. Kan? So benda tu mustahak, paling mustahak. Dan pada ibu bila ibu travel, I always say to myself, I want to be the best. I want to be the best. Of course, sometimes we cannot be the best. You cannot be perfect all the time. Tapi bila you buat satu keikhlasan dari hati, you niat apa yang ingin lakukan, kerana niat tu memainkan peranan yang penting. So bila kita ada niat yang baik, insya-Allah dengan izin Allah, benda tu akan menjadi. And to stay where you are, you have to be very disciplined. Kan? Masakan begitu juga, menyanyi begitu juga. You tak boleh nak tunggu orang tunggu you sampai 1 jam oleh kerana you superstar. No, you don't do that. Kalau ibu, I want to be half an hour earlier before they. So benda ni yang kita latih diri kita daripada muda dan benda tu berterusan. Begitu juga dengan masakan. Kalau resepi tu orang bagi begitu, begitulah resepinya dan kita harus praktis memasaknya sampai benda tu jadi perfect. So memang this is just my style, my lifestyle macam tu kan. So kita harus selalu on the ground. Jangan lupa diri dan perjalanan hidup. Betul. Yang perjalanan hidup must be right. Alright. Ya. Jadi Ibu terima kasih dengan perkongsian itu tadi. Jadi sebenarnya apa yang Ibu cakap tu banyak sangat ilmu yang boleh kita ambil untuk kita jadikan sebagai panduan, bukan sebagai seorang penghibur saja. Dalam kehidupan itulah kita. Itulah dia. Disiplin. Besides work, you have to start off with your perjalanan hidup dulu. Betul. You know, your perjalanan hidup betul, your career will take place. InsyaAllah. Alright. Disiplin dan juga stay on the ground. Stay on the ground, yes. Visions kan. Ini dia kalau anda nak tahu perkembangan Ibu, boleh pergi ke Instagram, boleh pergi ke Facebook juga. Alright. Jadi menu pun dah ada kat situ. Kalau anda nak order sekarang dah boleh online, tak ada masalah Ibu. Yes, Memang please order banyak lagi makanan kita ada yang kita belum paparkan. Nanti bila nak on the Instagram, they can see many things. Apa yang dia nak makan. Dan kita we even do Chinese food. We do Chinese food as well. Yeah. Okey. Fiona boleh untuk dia? Nak nyanyi Memang Thai. Lagu Cina. Okey Ibu, terima kasih banyak-banyak Terima kasih banyak. bersama dengan kita Ibu. Thank you so much for having me. Thank you so much. Saya rasa saya dengan Fiona rasa berbesar hati sangat Ibu dalam kesuntukan ataupun kesibukan Ibu sempat bersama dengan kami pada waktu pagi ini dengan penampilan yang pastinya memberikan semangat kepada kami.